Ketika ini berlangsungnya persidangan perubahan iklim PBB ataupun COP28 dan apa yang menjadi tumpuan pada persidangan hari ini. Terus saja kita langsung bersama dengan Zulfitri Yusof yang ada perinciannya. Terima kasih rakan setugas di Bukit Jalil, Kuala Lumpur di COP28 yang berlangsung hari ini. Ini merupakan hari kedua ketua-ketua negara untuk menyampaikan ucap tama negara masing-masing dan sudah pasti tumpuan kepada pemimpin-pemimpin besar dunia, antara lain yang turut menyampaikan ucapan dan juga kenyataan negaranya pada hari ini ialah Presiden Perancis Emmanuel Macron yang menghasratkan ataupun menggesa negara-negara kaya, yang dikatakan yang kaya iaitu G7, untuk menghentikan menggunakan arang batu. Tapi selain daripada itu, tidak kurang juga di pavilion Malaysia, khususnya dalam delegasi Malaysia, ada beberapa perkara menarik yang ingin saya bawa dan juga kongsikan kepada anda. Pertamanya, di sebelah awal pagi tadi di waktu Dubai ini, iaitu Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan juga Perubahan Iklim, Nik Nazmin Ahmad, menggesa dan juga mengingatkan Malaysia bersedia dan juga komited untuk melaksanakan inovasi dan juga melihat kepada kolaborasi dan juga kerjasama yang dapat dilakukan untuk mengurangkan impak perubahan iklim, khususnya dalam konteks ASEAN, di mana beliau berkata ASEAN jika menggemblengkan suaranya mampu menjadi suara besar dalam komuniti dunia apabila muncul dengan satu suara dalam hal-hal negosiasi atau perundingan yang berkaitan dengan perubahan iklim. Ini kerana melihat kepada saiz ASEAN itu sendiri dengan lebih 670 juta, selain akan menjadi kuasa ekonomi keempat terbesar dunia menjelang tahun 2030. Jadi ASEAN ada sekurang ini sendiri. Kita dengarkan sedikit ucapan Menteri Nik Nazmi sebentar tadi. For instance, I strongly believe ASEAN is an institution that has the convening power in advancing the climate negotiations in UNFCCC. ASEAN's leadership and convening role is an untapped asset that can be leveraged to negotiate issues of common interest such as just transition, climate finance, loss and damage, and global goal on adaptation. Separately, developing a long-term mitigation strategy for ASEAN will be key to inform sectoral and cross-sectoral policy planning in line with the pathway towards the Paris Agreement goals. Selain daripada itu juga, itu menjadi tumpuan delegasi Malaysia ialah ucap tama daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, iaitu Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah, yang menjuarai dan juga tampil dengan isu-isu yang cukup dekat di hati baginda, iaitu hal yang berkaitan dengan teknologi hijau dan juga isu-isu yang berkaitan dengan menangani impak perubahan iklim, di mana baginda bertitah bahawa Pahang berpotensi untuk menjadi negeri yang mencapai zero carbon menjelang tahun 2030. Kerana titah baginda, Pahang memiliki aset yang cukup besar, iaitu sumber hutannya yang menyumbang kepada arah ini. I'm happy to report that the state of Pahang is also committed to achieving net zero and is being advised by PwC in developing a roadmap towards this goal. My state of Pahang is blessed with high forest cover, and we have been advised that Pahang has a chance of reaching its objectives of net zero by 2030, and that by 2050, Pahang will not only achieve its net zero targets, but should also be added surplus. Itu antara perkara yang menariknya dalam konteks delegasi Malaysia, tetapi di seluruh pavilion dan juga di seluruh tempat di COP28 ini, pelbagai acara dan juga dialog yang berlangsung di pelbagai peringkat. Di ketua negara, baik dialog di peringkat agensi-agensi dan juga pertubuhan-pertubuhan NGO, dan juga malah kepada di kalangan business person ataupun mereka yang terlibat dengan bisnes perniagaan dan juga di kalangan belia. Banyak ingin kami rangkumkan, tapi kami cuba bawakan satu persatu, khususnya berkaitan dengan isu di peringkat global. Sekian saja perkongsian saya di Awani 745 dan juga Sinar Awani ini. Kita terus saja bersama dengan rakan setugas di studio.